KPM. Bunyi gitar irama tui, tidak sabar, si gadis manis. Hatinya rancak gembira, hatinya rindu tergoda, ingin dapat teman menari sekaria. Di dalam lagu tersebut terdapat perkataan bunyi dan gitar. Bunyi daripada subjek sains, manakala gitar daripada subjek muzik. Digabungkan menjadi satu. Mari kita dengarkan. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kembali kita di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira dan juga kedua-dua orang cikgu kita. Cikgu Atta dan juga Cikgu Firdaus. Assalamualaikum cikgu, selamat datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawai cikgu kita menari ya cikgu tadi. Ya, kepenatan pula dia. Bunyi gitar. So hari ini kita nak belajar subjek sains dan juga pendidikan muzik di mana topik ataupun tajuknya ialah bunyi. Betul dia. Betul cikgu eh? Betul. Jadi untuk itu saya nak perkenalkan diri saya dulu boleh? Boleh cikgu. Silakan cikgu Atar. Okey. Saya cikgu Muhammad Atar bin Madayam dari SK Bandar T6 Keluang Johor. Saya mengajar dalam subjek sains dan saya telah mengajar selama 17 tahun. Baik. Bagaimana pula dengan cikgu Firdaus? Terima kasih Mira. Saya cikgu Muhammad Firdaus bin Saidun dari Sekolah Kebangsaan Bandar T6 telah berkhidmat selama 17 tahun dan kini mengajar subjek mata pelajaran pendidikan muzik. Wow, kedua orang cikgu kita mempunyai pengalaman yang luar biasa untuk subjek ini. Okey, tapi sedikit Amira nak sampaikan kepada mereka di rumah mungkin tertanya-tanya kenapa cikgu tak pakai pelitup muka ni? Ini kerana macam cikgu dah jelaskan tadi, kita akan belajar subjek pendidikan muzik dan juga sains dan cikgu akan menggunakan dan juga menerangkan bagaimana ingin bermain alatan muzik dengan baik dan juga sempurna. Oleh itu cikgu akan buka pelitup muka. Kalau tak boleh tunjuk macam mana nanti nak bermain alatan muzik cikgu, betul? Betul tu Mira. Tapi jangan risau, kita akan menjaga penjarakan fizikal kita dan juga saya pun persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu Firdaus. Okey, terima kasih Mira. Baik. Okey. Okey. Cikgu atas silakan cikgu. Baik, saya perlu ambil jarak jauh sedikitlah. Betul. Okey, terima kasih cikgu dan juga saya. Okey cikgu, hari ini kita nak belajar satu topik yang sama tetapi subjek yang berbeza. Baik, sebelum saya meneruskan pelajaran kita pada hari ini, adalah lebih elok untuk saya terangkan apakah hasil pembelajaran kita yang akan kita pelajar pada hari ini. Baik, yang pertama sekali, murid bunyi dihasilkan oleh getaran. Yang kedua, bunyi bergerak ke semua arah. Dan yang ketiga, murid dapat memainkan alat muzik improvisasi dengan teknik yang betul. Okey. Itu untuk muzik. Bagaimana pula untuk konteks sains, cikgu? Seperti saya terangkan tadi, Mira, iaitu bunyi dihasilkan oleh getaran dan bunyi bergerak ke semua arah. Jadi, Mira, untuk tidak lagi melengahkan masa, baik, saya terangkan bunyi dari segi sains. Silakan, cikgu. Baik. Bunyi sebenarnya ialah dihasilkan daripada getaran. Jadi bila kita nak main alatan ataupun bila kita mendengar apa-apa sahaja bunyi, sebenarnya ianya datang daripada getaran. Untuk itu kita perlu buktikan melalui video tayangan yang akan kita lihat sebentar nanti. Okey, kalau macam tu ayuh kita saksikan video tersebut. Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Bunyi terhasil daripada getaran.
Kawan-kawan, cuba pula. Kita dapat rasa getaran daripada kotak suara kita. Terbukti getaran menghasilkan bunyi. Okey, bye! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini, jom kita main gitar. Gitar ialah satu alat muzik yang menggunakan konsep getaran. Gitar dimainkan sama ada menggunakan jari ataupun menggunakan pemetik gitar. Jika kita lihat dalam gerak perlahan, kita akan dapat lihat secara jelas bagaimana getaran ini berlaku. Baik, itu dia sedikit video. Mungkin Cikgu Atta boleh terangkan secara ringkas, Cikgu? Daripada video tersebut, kita dapat simpulkan bahawa yang pertama, apabila murid itu bercakap, kita dapat lihat getaran pada dia punya kotak suara dan bunyi dihasilkan. Begitu juga yang kedua, kita dapat lihat dengan gerak perlahan tali gitar itu bergetar dan menghasilkan bunyi. Wah, okey. Itu yang kita nampak daripada sudut sains, Cikgu. Okey, kita berhenti berehat dulu, Cikgu. Sebab lepas ini kita nak belajar pula untuk muzik bagaimana. Jadi kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Baik, kembali kita di Didik TV KPM. Tadi kita dah tahu sedikit dah untuk bunyi pada sains, bagaimana pula untuk pendidikan muzik, Cikgu? Terima kasih, Mira. Untuk pendidikan muzik pula, muzik ialah satu set bunyi yang boleh disusun. Apabila kita boleh menyusun muzik tersebut, kita boleh memainkan dengan menggunakan alat muzik sebenar ataupun kita menggunakan nyanyian dengan suara kita. Selain pada itu juga, kita juga boleh menggunakan alat muzik improvisasi untuk memainkan gubahan-gubahan yang telah kita buat. Jadi secara keseluruhan, Cikgu Ataha, kita boleh simpulkan. Getaran yang tersusun akan menghasilkan muzik. Wow. Okey, tapi nak menghasilkan sesebuah muzik ataupun bunyi itu, Cikgu, kita mesti kena ada peralatan muziknya, betul? Betul. Tetapi sebelum itu, kita akan juga terangkan bagaimana bunyi-bunyi ini dihasilkan. Sila, Cikgu. Okey, terdapat lima cara bagaimana bunyi dihasilkan. Yang pertama ialah melalui cara gesekan. Kemudian, kita juga ada menggunakan cara tiupan. Kita juga ada cara ketukan. Kita juga ada cara petikan dan juga tepukan, Mira. Jadi, okay. Seterusnya, saya akan tunjukkan demonstrasi bagaimana nak menghasilkan bunyi-bunyi ini dengan menggunakan alatan yang kita ada. Okey. Okey, saya bergerak ke sana sebentar, Mira. Dan pastikan kita jaga-jaga jarak fizikal kita, okey? Baik. Okey. Yang pertama ialah kita menggunakan whistle, iaitu dengan menggunakan cara tiupan. Baik. Jadi, apabila kita tiup, bola di dalamnya bergetar dan menghasilkan bunyi. Okey, okay. Seterusnya kita akan menggunakan kaedah tepukan. Okey, sorry, ketukan, iaitu kita menggunakan pembaris dan kita akan memukul pada permukaan meja dan akan menghasilkan bunyi. Mari kita cuba. Okey, jadi bunyi tersebut dihasilkan kerana getaran yang terdapat pada permukaan meja. Okey. Okey, dan saya nak sebut lagi cara yang seterusnya. Cara yang seterusnya. Ada apa lagi, Cikgu? Dengan menggunakan getah. Getah. Okey. Getah ini ialah petikan. Menggunakan kaedah petikan. Di mana kita akan memetik getah ini dan ia menghasilkan bunyi. Dapat dengar tak bunyi tersebut? Dapat dengar, Cikgu. Ya. Bunyi tersebut dihasilkan daripada getaran
pada getah. Mm-hmm. Okey, seterusnya Cikgu Firdaus. Okey, baiklah Cikgu Ataha. Murid-murid di tangan Cikgu sekarang ada dua helai kertas pasir. Agak-agak apa yang Cikgu akan buat? Okey, Cikgu akan gesekkan kedua-duanya melalui kaedah gesekan. Mari kita dengar sama ada ia menghasilkan sesuatu ataupun tidak. Jadi kita dapat dengar di sini bunyi yang terhasil akibat daripada gesekan yang telah saya buat sebentar tadi. Okey. Jadi bagaimana dengan peralatan seterusnya Cikgu Ataha? Mira, untuk kali ini kita perlu membuat sedikit lakonan. Okey. Seperti yang kita tahu, tepukan ni kita akan gunakan ketika kita nak meraihkan sesuatu, kita menang anugerah ataupun majlis hari jadi. Majlis hari jadi pun kita akan menepuk tangan. Okey, sedia tak untuk berlakon? Sedia. Okey, okay, cakap. Apabila kita saya habis je bercakap, saya nak semua sekali kita beramai-ramai tepuk tangan. Boleh. Murid-murid di rumah pun boleh untuk bertepuk tangan bersama-sama kita. Okey. Okey, dengarkan. Diumumkan pemenang anugerah penyampai terbaik Didik TV 2021. Dimenangi oleh Mira. Bagaimanakah bunyi dapat dihasilkan? Bunyi dapat dihasilkan melalui getaran yang terdapat pada tangan kita. Wow. Seterusnya, alat muzik yang sebenar saya nak serahkan kepada Cikgu Firdaus. Boleh Cikgu Firdaus dan juga Cikgu Atta. Tapi sebelum tu sikit Mira nak ingatkan kepada mereka yang berada di rumah lagi sekali, kenapa kedua-dua cikgu kita tidak mengenakan pelitup muka? Kerana macam Cikgu Atta dah tunjuk demo tadi, cikgu akan menggunakan alat tiupan, kan, alat permainan muzik. Oleh sebab itu, cikgu tidak mengenakan pelitup muka tetapi cikgu tetap menjaga penjarakan fizikal. Betul, okay. Mira. Baik, kita dah tahu dah bagaimana untuk menghasilkan bunyi daripada sudut sains. Seterusnya ialah peralatan muzik yang sebenar, Cikgu Firdaus. Baiklah. Okey, untuk peralatan muzik yang sebenar, di tangan cikgu ada alatan yang dimainkan dengan cara tiupan. Alatan ini dinamakan recorder. Jadi kalau kita nak main recorder ni, kita kena tiup bahagian pemipit. Kemudian kita perlu tutup lubang dengan penjarian yang tertentu. Cikgu buat contoh sedikit untuk makluman murid-murid, ya. Jadi murid-murid di sekolah rendah ni memang belajar recorder daripada darjah 3 hingga darjah 6. Bagaimana dengan peralatan yang kedua? Jadi cikgu nak pilih peralatan inilah. Ukulele. Ya betul Mira. Untuk murid pengetahuan murid-murid, alatan ini dinamakan ukulele. Peralatan ini dimainkan dengan memetik tali yang ada di bahagian ukulele, kemudian kita akan mainkan dengan chord-chord ataupun note-note yang tertentu. Sebagai contoh, jadi murid-murid boleh belajar permainan ukulele di rumah. Bagaimana pula dengan peralatan yang ketiga yang dimainkan dengan gesekan? Pasti murid-murid tahu peralatan ni. Peralatan ini dinamakan violin. Jadi cikgu akan tunjuk sedikit permainan violin. Jadi yang cikgu mainkan tadi ialah permulaan bagi persembahan Dondang Sayang yang terkenal di negeri Johor. Melaka. Melaka. Melaka maksud saya. Yalah, Johor dengan Melaka sempadan, kan? Ya. Yeah. Okey. Okay. Bagaimana dengan peralatan yang keempat Cikgu Ataha? Okey, saya nak gerak ke sana sebentar. Boleh, silakan guys, cikgu. Baik. Tapi kita kena menjaga penjarakan kita. Di tangan saya sekarang kita ada kompang. Kompang menggunakan kaedah tepukan. Jadi apabila kita bermain, kita perlu menepuk pada permukaan kompang. Mari kita main bersama-sama Cikgu Firdaus. Oh ya, boleh. Saya akan main bersama dengan Cikgu Ataha, ya. Dengan kiraan saya 1 2 3 4. Jadi bagaimana bunyi ini dapat dihasilkan? Bunyi dapat dihasilkan apabila getaran berlaku pada permukaan kompang ini. Dan cara permainan yang terakhir, Cikgu Firdaus. Ya. Ya, Mira. Ini dan murid-murid di rumah. Kesan sikit. Okay. Baik. Baik. Kita akan menggunakan kaedah ketukan. Di mana di tangan saya sekarang ialah pemukul drum ataupun kayu drum. Dan saya menggunakan alat
drum getar. Jadi mari kita cuba. Apabila saya mengetuk pada permukaan drum getar, permukaan drum getar bergetar dan seterusnya menghasilkan bunyi. Betul, Cikgu Firdaus? Betul. Okey, lengkap. Cikgu menunjukkan bagaimana cara untuk bermain menggunakan alat muzik yang sebenar. Cikgu Firdaus, kan? Betul. Ada sedikit Cikgu nak tambah ke? Ya, saya tambah sedikit lagi. Kita ada banyak peralatan muzik di dunia ini. Jadi dalam carta yang telah disediakan, kita akan memperkenal juga peralatan-peralatan lain yang boleh kita mainkan dengan cara-cara yang telah kita perkenalkan tadi. Yang pertama sekali ialah alatan gesekan. Kita ada selo dan juga erhu yang terkenal dalam masyarakat Cina di Malaysia. Yang kedua ialah alat ketukan yang dimainkan dengan cara ketukan, iaitu alat drum set dan juga gong. Macam mana bunyi gong? Dung. Betul. Dan yang ketiga dimainkan dengan cara petikan selain daripada ukulele tadi. Kita ada sitar dan juga gitar. Dan yang keempat, cara yang keempat dimainkan dengan teknik tiupan. Kita ada saksofon dan trompet. Dan yang terakhir sekali, kita ada alat tepukan yang dimainkan dengan cara menepuk bahagian kulit permukaan permainan alat tersebut, iaitu konga dan juga tabla yang terkenal dalam masyarakat India di Malaysia. Yeah. Sebenarnya mungkin banyak lagi alatan-alatan yang lain. Dan kita juga mesti nak tengok macam mana alat-alat muzik sebenar ini dimainkan. Oleh yang demikian, mari kita pastikan dan kita lihat bagaimana alat itu dimainkan oleh murid-murid kita dalam video yang kita akan tayangkan sebentar lagi. Okey, jom kita tengok video tersebut. Apabila saya menekan mata piano, pengetuk di bahagian dalam akan mengetuk tali dawai dan menghasilkan bunyi. Bunyi yang dihasilkan mengikut pitch atau nada yang ditekan oleh saya. Kawan-kawan boleh cuba ya. Baik, itu dia comel. Anak murid Cikgu Atas saya kira. Ya, betul. Melalui apa yang dia telah cakapkan tadi, maka kita dapat lihat pelbagai cara untuk kita menghasilkan bunyi dengan menggunakan lima cara yang telah kita nyatakan tadi. Betul, Cikgu Firdaus? Betul. Okey, itu Cikgu sedikit pandangan daripada Cikgu. Tapi selepas ini, Cikgu katanya nak buat sedikit eksperimen pula bersama-sama dengan saya. Betul ke? Kalau nak tahu eksperimen apa Cikgu nak buat, kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. TV KPM. Baik, kembali kita di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, kedua-dua cikgu kita, Cikgu Firdaus dan juga Cikgu Atta. Dan lagi sekali Mira, pesan kepada anda yang berada di rumah sebab mengapa cikgu tidak memakai pelitup muka. Ini kerana subjek kita merupakan subjek sains dan pendidikan muzik. Dan cikgu akan menggunakan peralatan muzik. Jadi untuk menunjukkan demo bermain alatan muzik, cikgu terpaksa buka face mask ataupun pelitup muka untuk memudahkan ataupun menunjukkan cara yang sebenar untuk bermain alatan muzik. Tapi jangan risau, kita menjaga penjarakan kita. Kita ikut kepada SOP yang telah ditetapkan. Kita sanitasi tangan kita juga. Okey, cikgu. Tadi cikgu dah tunjuk dah demonstrasi menggunakan alatan muzik dan aktiviti seterusnya, cikgu. Ada gelong pink pula ni. Aktiviti yang seterusnya ni, kita akan melakukan eksperimen. Eksperimen tentang apa? Kita nak buktikan bahawa bunyi bergerak dalam pelbagai arah.
Untuk itu, kita akan minta Cikgu Firdaus untuk berada di tengah. Okay. Okay, berhampiran dengan drum. Manakala Mira perlu join sekali. Dan Mira berada di gelong, yang pertama. Gelong yang pertama. Okay, dan saya akan berada di gelong sinilah. Okey. Cikgu Firdaus, mainkan alat muzik tersebut. Baiklah. Saya nak tanya dengan Mira. Mira dapat dengar tak bunyi muzik tersebut? Dengar, cikgu. Maksudnya bunyi tersebut bergerak ke sana. Saya juga boleh mendengar dan saya membuktikan muzik bergerak ke arah saya juga. Sekarang bergerak ke gelong hadapan. Saya bergerak ke hadapan? Ya, dan saya bergerak juga ke hadapan. Baik. Sekali lagi, Cikgu Firdaus. Baiklah. Sekali lagi saya tanya dengan Mira. Dapat dengar tak bunyi tersebut? Saya boleh dengar, cikgu. Saya juga boleh dengar. Melalui uji kaji yang pertama, kita dapat buktikan bahawa bunyi bergerak ke semua arah. Tapi tak cukup melalui satu eksperimen sahaja je murid-murid di rumah. Kita akan jalankan eksperimen yang kedua. Wow, okey. Apa tu cikgu eksperimen kedua? Untuk kali ini, dengarkan arahan saya betul-betul. Saya nak pastikan jarak antara kita sentiasa terjaga. Okey. Cikgu Firdaus, sila gerak gelong yang belakang. Okey, baiklah Cikgu Tah. Saya sudah berada sini. Dan Mira mengambil tempat di tengah. Saya pindah ke tengah. Okey. Okay. Dan saya berhampiran dengan drum. Okay. Dan saya akan kembali ke tempat asal saya. Okey. Di sepanjang aktiviti ini, kita nak minta Mira tutup mata sahaja. Okey. Jangan buka langsung. Baik, saya tutup mata. Panjangnya aktiviti ini, tapi kita tutup saja. Boleh. Okey. Sekarang dengar. Okey, Cikgu Firdaus. Okey. Mira. Okey. Okey, tunjukkan Mira menggunakan jari telunjuk manakah arahnya. Lagi arah sekali, Cikgu. Mira. Okey, saya rasa Cikgu Firdaus ada dekat belakang. Okey, betul Mira. Sekarang saya panggil pula Mira. Mira, Mira. Saya rasa Cikgu Atta ada dekat depan. Lagi sekali saya panggil. Mira. Okey, cuba tunjuk. Mira. Mira. Okey, Cikgu Atta berada di belakang. Okey. Betul, Cikgu? Boleh saya buka mata? Betul, jangan buka lagi. Jangan belum. Buka? Okey. Betul, okey. Sekarang, aktiviti seterusnya. Okey, Cikgu Firdaus bergerak. Bergerak? Ke mana? Dengar luap rupanya. Okey, mainkan. Tunjukkan daripada mana Cikgu Firdaus mainkan alatan tersebut. Cikgu Firdaus bermain alatan tersebut dari depan. Okey, betul. Okey. Daripada mana arahkah saya bermain kompang ini? Cikgu Atta bermain dari arah depan. Sekarang Mira boleh buka mata. Saya buka mata sekarang, Cikgu? Ya. Okey. Betul tak arahnya? Wow, betul. Jadi apa yang telah kita buktikan sebenarnya? Kita telah buktikan bahawa bunyi bergerak dalam semua arah. Okey, untuk eksperimen yang seterusnya. Kita minta dulu Mira pergi bergerak ke meja saya semula. Okey. Kita minta Mira bergerak ke stesen. Terima kasih cikgu. Okey, supaya kita nak jagakan jarak tersebut. Okey, dan seterusnya Cikgu Firdaus ke tempat asal dan saya juga akan bergerak ke tempat asal saya. Baik. Apa pula aktiviti seterusnya, cikgu? Mira. Dan murid-murid di rumah, saya akan menerangkan berkenaan dengan alat muzik improvisasi. Alat muzik improvisasi bermaksud alat muzik yang dicipta daripada sama ada bahan terpakai ataupun bahan gitar semula. Alatan ini akan diubah suai kemudian menjadi alatan muzik yang baru. Jadi kita nak memperkenalkanlah alatan yang pertama. Jadi kita tanya Cikgu Ataha dulu. Apa peralatan pertama kita, Cikgu Ataha? Untuk alat improvisasi, saya akan menggunakan whistle. Tetapi kita akan main dalam bentuk, dalam susunan supaya menjadi muzik. Jadi sekarang saya akan mainkan. Dengarkan. Jadi ia menjadi alatan muzik apabila kita mainkan dengan cara yang betul dan dikenali sebagai alat muzik improvisasi. Okey, bagi alatan yang kedua, jadi murid-murid dapat lihat tak di tangan cikgu sekarang ni peralatan yang lain.
Peralatan ini dinamakan ukuken. Alat ini diperbuat daripada tin makanan dan juga kayu. Dan ia dimainkan dengan menggunakan dua teknik. Satu dengan pemetik. Kita memetik dengan menggunakan, ha, lihat di tangan cikgu sudu plastik. Memetik pada bahagian tali. Dan digesek dengan menggunakan rod kaca. Jadi cikgu akan mainkan satu lagu, minta Mira dengan cikgu Atha teka lagu. Oh, oh semangatnya. Oh. Okey. Sambung nyanyi. Okey, cuba. Nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Jadi kalau boleh nyanyi, dah tentu lagu dah tahu apa tajuk lagu tu. Apa tajuk lagu tu, Mira? Tajuk lagu ni ialah Burung Kakak Tua, cikgu. Betul, Mira. Walaupun sebenarnya alat tajuk direka, direka sendiri, tapi masih boleh dengar apakah alat yang digunakan ataupun lagu yang digunakan. Okey, jadi kita teruskan dengan peralatan yang ketiga yang dimainkan dengan cara gesekan. Alat ini cikgu beri nama G-Gesek. G-Gesek, cikgu? Ya, G-Gesek. G-E-Y, G-E-Y-S-E-K. Kenapa, cikgu? Oh, sebab kita nak gesek peralatan ini dengan teknik gesekan. Gesek sebegini. Jadi, alatan ini diperbuat daripada silinder makanan dan juga penyempit makanan. Mari kita dengar bunyi yang dihasilkan. Jadi alatan ini kita boleh gunakan untuk mengiringi persembahan dan nyanyian jika kita buat persembahan nanti. Okey. Cikgu, saya nak tanya untuk peralatan ataupun alatan muzik improvisasi ni, adakah bunyi dia kalau nak kuat sikit bentuk dia kena besar ke sama je? Tak apa, cikgu. Okey, kalau secara prinsipnya semakin besar bekas ataupun peralatan yang kita bina, semakin kuatlah bunyinya. Jadi mungkin saiz tu amat-amat penting untuk menghasilkan bunyi yang sama ada kuat ataupun perlahan. Okey. Okey, Cikgu Atha, bagaimana dengan peralatan yang keempat? Okey. Di tangan saya sekarang adalah besin ataupun bekas plastik. Ini bukan alat muzik, tapi saya jadikannya sebagai alat muzik improvisasi dengan menepuknya. Namanya ialah dumtak. Dumtak. Ya, dumtak. Jadi, kenapa? Mari kita dengar sama-sama menggunakan kaedah tepukan. Kenapa namanya dumtak, Mira? Dum, dumtak. Ya. Dumtak, betul, cikgu? Betul. Bagus, bagus. Anak murid ni bagus. Kalau saya nak cuba, boleh, cikgu? Saya pun ada bekas juga ni. Boleh? Okey. Tapi bunyi saya lain sikit. Betul, cikgu? Betul. Sebab saiz saya kot kecil, cikgu punya besar. Okey, seterusnya cikgu Fidal. Seterusnya cikgu. Untuk peralatan yang terakhir, tapi kita nak buat dalam bentuk projek. Kita nak minta Mira dan cikgu Atha memasang peralatan yang dimainkan dengan cara ketukan, iaitu peralatan ini dinamakan drum mini. Jadi kita minta Mira dan juga cikgu Atha bersedia di tempat yang telah kita sediakan. Okey, okey. Okay. Jom kita buat, Mira. Okey, nak buat ni. Okey, yang pertama sekali apa yang kita perlukan, cikgu? Okey, yang kita perlukan, komponen yang kita perlukan pertama sekali ialah dua buah bekas plastik, sekeping kotak keras dan dua skru, dua pasang skru dan nut. Peralatan ini telah ada di meja Mira dan juga cikgu Atha. Jadi kita akan mulakan memasang peralatan yang pertama, mulakan dengan bekas yang bersaiz kecil, ya. Okey. Okey, pegang bekas saiz kecil. Sebelum itu, untuk pengetahuan murid-murid di rumah, pastikan kita tebuk terlebih dahulu bekas dan juga kotak keras tersebut untuk memudahkan kita masuk skru nanti. Tapi nampaknya telah ditebuk ni, cikgu Fidaus. Jadi cikgu bawa di sini, cikgu bawa yang dah siap tebuk supaya Mira tak susah-susah nak tebuk lagi. Jadi kita boleh terus pasang. Saya punya saya dah pasang, cikgu. Macam ni ke, cikgu? Betul? Ya, betul. Cik Mira, kita akan masukkan skru ke dalam bekas, kemudian diikuti dengan kotak keras sebagai tapak pada bahagian bekas plastik tersebut. Okey. Boleh longgar ke tak? Ya. Boleh ke kalau kita nak pasangnya longgar-longgar macam ni? Sebaiknya kita ketatkan supaya ia tidak bergerak nanti apabila kita main peralatan ini. Okey, cikgu, saya perasan kotak ni, cikgu, bentuk dia macam berbentuk V. Ke kita kena buat kotak ni dalam bentuk rata saja ke macam mana, cikgu?
Boleh, Mira, kita boleh guna kotak rata ataupun kotak pelbagai bentuk. Tapi bentuk yang cikgu perkenalkan ini adalah untuk memudahkan bunyi tersebut keluar dan dia menghasilkan bunyi yang lebih baik. Yang pertama saya dah siap. Dah siap. Mira dah siap. Wah, laju ya Cikgu Atta. Dah siap. Yang pertama saya dah siap. Saya tengok Mira dah siap dua-dua tu. Tak ada. Saya belum siap lagi, Cikgu. Saya baru nak pasang yang kedua. Jadi, sangat pantas. Ya. Jadi kita tahu pemasangan peralatan yang bekas yang pertama dengan bekas yang kedua sama. Tapi saya nak tanyalah, apakah peralatan lain selain bekas plastik kita nak gantikan? Ada tak peralatan lain yang rasa-rasa Mira yang kita boleh gantikan? Selain guna bekas plastik. Kalau tak ada ni, mungkin kita boleh guna aluminium, cikgu? Macam tin ke? Tin. Okey, jadi kita juga boleh gunakan tin. Cikgu Atta, agak-agak apa lagi peralatan yang kita boleh guna? Alamak, tak ada idea. Saya cadangkan maybe kita boleh gunakan kotak. Kotak pun boleh. Kita gunakan kotak keras untuk menjadikan ia sebagai drum mini. Pun boleh juga. Selain daripada guna skru, selain daripada guna skru yang kita gunakan sekarang ni, agak-agak kita nak guna apa lagi untuk murid-murid di rumah nak guna? Boleh tak kita lekatkan dengan benda lain? Mungkin kalau saya lekatkan dengan menggunakan gam, boleh tak cikgu? Boleh Mira. Kita boleh gunakan gam bagi murid-murid di rumah. Ataupun kita boleh guna apa agak-agak Cikgu Atta? Pita pelekat. Pita pelekat. Jadi dua-dua peralatan ini selamat dan mudah digunakan. Jadi murid-murid di rumah bolehlah buat drum mini, kemudian pasangnya dan mainkan di rumah nanti. Dah siap, Cikgu. Lepas tu apa kita perlu lakukan sekarang? Baik, sekarang kita nak tutup kedua-dua bekas tersebut. Selepas kita tutup. Saya tutup, Cikgu. Tapi kan Cikgu, saya punya ni macam agak sedikit longgar. Tak apa, Mira. Kalau sedikit longgar pun tak apa. Nanti kita cuba ketatkan nanti. Baik. Okey. Sekarang ni di meja Mira ada pita pelekat tak? Ada, Cikgu. Okey. Mira letakkan pita pelekat tu betul-betul di tengah-tengah kotak keras supaya nanti kotak tu tidak bergerak ataupun tumbang nanti. Lepas tu kita mainkan. Di tengah-tengah. Maksudnya kita lekatkan pada meja ke? Kita lekatkan pada meja ke, Cikgu? Ya, lekat pada meja. Macam ni, Cikgu. Okey. Supaya Mira ketuk nanti, dia akan boleh menghasilkan bunyi dan selamatlah. Dia tak tumbang. Cikgu Atta dah lekat? Dah. Mungkin Mira boleh gunakan kaedah tepukan. Saya guna ketuk agaknya kat sini, kan? Boleh juga. Okey, Cikgu. Saya ada dua tip ni macam mana? Tanpa satu lagi, Mira. Tanpa satu lagi. Okey. Untuk keselamatan. Takut-takut tumbang nanti. Okey. Jadi dah bersedia? Sedia, Cikgu. Cikgu Atta tengah melekatkan tip tersebut. Pita pelekat. Mira pun dah bersedia. Kita mula dengan Cikgu Atta dulu. Kita nak uji bunyi peralatan kita. Drum ini. Kita mula dengan Cikgu Atta. Okey, saya cuba main ya, Cikgu Firdaus. Mira, dengarkan. Murid-murid di rumah pun sila dengar saya nak main ini. Sedikit tip. Bunyi sangat sedap, Cikgu Atta. Cuma sedikit tip untuk murid-murid. Apabila kita menggunakan alat ketukan, sebaiknya kita ketuk di bahagian tengah peralatan. Supaya ia tengah bekas supaya dia menghasilkan bunyi yang sangat sedap didengar. Okey, kena dekat tengah-tengah lah ya. Cuma sekarang kita pergi pada Mira pula. Sebab Mira kita guna dengan cara tepukkan. Tepukkan. Kalau tepuk, saya nak tepuk kat tengah-tengah jugalah, Cikgu. Mira gunakan hujung tangan Mira, tepuk bahagian tengah peralatan. Okey. Satu, dua, tiga. Sangat berdari. Jadi peralatan Cikgu Atta dengan peralatan yang telah dihasilkan oleh Mira pastinya telah menghasilkan bunyi yang sangat sedap didengar. Jadi murid-murid boleh cuba buat di rumah juga. Betul. Dengan menggunakan bahan-bahan terpakai ataupun bahan kita semula. Jadi kalau kita nak main secara beramai-ramai, boleh tak Cikgu Firdaus? Bolehlah Cikgu Atta. Kalau kita nak main bersama-sama, sekarang kita cuba uji main bersama-sama. Saya menggunakan gegesek. Gegesek. Cikgu Atta akan gunakan apa yang Cikgu Atta guna? Dumtak. Dumtak. Cikgu gegesek dumtak, saya menggunakan permainan saya. Okey, kita akan mainkan dalam kiraan empat, sepanjang empat bar. Jadi saya akan kira, Cikgu Atta cuba dulu. 1 2 3 4 1 2 3 4 macam itu permainan dia. Jadi kita cuba nak dengar Mira pula main. Saya pula, boleh cikgu? Boleh ya, dalam kiraan empat, sepanjang empat bar.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ah, lari sikit tapi bolehlah tu. Ah, boleh. Okay. Jadi sekarang kita pergi kepada saya pula. Mm-hmm. Saya akan main gegesik dalam kiraan 4 sepanjang 4 bar. Ha, okay. Jadi kita dah dapat satu ensemble persembahan daripada alat muzik alat muzik improvisasi. Ha. Jadi okey, cikgu, dan ini merupakan alat improvisasi cikgu. Selain daripada alat ini, kita pun boleh menggunakan kalau untuk tubuh badan kita sepertinya tepukan. Ya. Yeah. Betul. Kalau ni tangan cikgu, petikan. Ini petik jari. Jadi apa yang Mira cakap tadi dipanggil sebagai perkusi badan. Perkusi badan ni adalah hasil menghasilkan bunyi daripada teknik-teknik yang kita ada pada anggota badan kita. Sebagai contoh, hentak kaki. Okey. Tepuk tangan. Oh, sorry. Okay. Dan petik jari. Petik jari. Okay, jadi cara-cara ini adalah cara-cara yang kita juga boleh hasilkan. Tapi itu adalah perkusi badan. Okey, kalau macam tu cikgu, kita dah tahu dah tentang alatan improvisasi, perkusi badan pun kita dah tahu. Kita berhenti berat dulu cikgu? Boleh. Boleh cikgu, kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. KPM. Baik, kembali kita di Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir dan bersama dengan Mira, kedua-dua tuan hamba, siapakah gerangan tuan hamba? Segak bertanjak kedua-duanya. Suasana kita kenapa ni berubah? Berubah terus. Kita ingin menyanyikan lagu Desaku Tercinta dengan iringan muzik nanti. Muzik improvisasi. Tapi kita nak wujudkan suasana kampung, desa permai. Jadi, mari kita lihat persembahan ini dengan iringan muzik improvisasi yang lengkap daripada murid-murid sekolah kita. Ayo kita saksikan. Jom. Indah dan permai desaku tercinta. Sawah padi tumbuh dan menghijau. Marilah kawan kita ke desaku. Ibu ayah menanti selalu. Oh burung la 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 la, berkicau la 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 la, di langit la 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 la, terbang hingga di pohon. Petani la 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 la, bekerja la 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 la, di sawah la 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 la, desaku yang tercinta. Come on. Ewa. Eha. Jaga jarak. Okey. Indah dan permai desaku tercinta. Sawah padi tumbuh dan menghijau. Marilah kawan kita ke desaku. Ibu ayah menanti selalu. Oh burung la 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 la, berkicau la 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 la, di langit la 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 la, terbang hingga di pohon. Petani la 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 la, bekerja la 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 la, di sawah la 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 la, desaku yang tercinta. Desaku yang tercinta. Bunyi burung, dengar tak tu? Saya dengar bunyi burung, bunyi unggas. Semua saya dengar, cikgu. Sangat rindu kat kampung kan. Yeah. Lama tak balik. Desa, apa, sawah yang terbentang luas kan, cikgu? Betul tu, Mira. Jadi, kita nak buat kesimpulan lah. Boleh, tentang cikgu. Apa yang kita dah pelajari pada hari ini. Jadi, yang pertama, kita telah belajar tentang murid dapat menyatakan bahawa bunyi dihasilkan daripada geseran. Yang kedua, kita juga telah belajar melalui eksperimen tadi, murid-murid di rumah, bunyi bergerak dalam pelbagai
arah. Dan yang ketiga, murid dapat memainkan alat muzik improvisasi dengan teknik yang betul. Maka kita sebenarnya dah lengkaplah semua pelajaran kita pada hari ini. Tercapai cikgu, semua objektif cikgu pada petang ni cikgu. Ya, saya harap murid-murid di rumah dapat memahami apa yang telah kita belajar pasti pada hari cikgu. Ini. Pasti cikgu, kalau saya dapat faham apatah lagi anak-anak murid cikgu yang berada di rumah tu cikgu. Bila sebut pasal anak-anak murid cikgu, video tadi tu ada juga anak-anak murid cikgu. Mungkin cikgu boleh bercerita sikit tentang lagu desa tadi tu cikgu. Okey, lagu desa ku tercinta ini adalah lagu dalam buku pendidikan kesenian tahun 4 bagi mata pelajaran pendidikan muzik. Lagu itu terkandung dalam muka surat 90. Okay. Manakala permainan yang dimainkan oleh anak murid kita kami tadi, dia telah memainkan skor mengikut skor lagu dalam muka surat 92. Jadi permainan tadi memang menggunakan alat muzik improvisasi dan mengikut corak irama yang ada dalam buku tersebut. Wow, okey. Okey, sampai saya nak cakap jugalah. Daripada manakah muka surat dalam buku teks sains pula? Takkan Cikgu Firdaus cakap pasal kesenian sahaja kan? Jika nak tengok di manakah kedudukan muka surat bagi buku teks sains tahun 4, kita boleh buka pada muka surat 111. Lebih mudah kita nak tahu kat mana kita nak belajar yang pada hari ini. Dah kita belajar semua ni ya. 111 ha, ingat 111. Okey, cikgu tadi 90 dan 92. 90 dan 92. Ya, lagu desaku tercinta. Baik, okey kita dah faham dah semua cikgu. Kita dah tahu yang muzik ni bergerak dari semua arah kan, kita boleh dengar muzik, kita boleh dengar bunyi. Ya, kita dah tahu semua perkara tersebut. Jadi sebenarnya lepas ni kita akan belajar juga tentang tajuk pantulan bunyi pula di dalam sesi pelajaran akan datang. Itu yang tak sabar tu. Next subject pula cikgu. Saya punya dah terjatuh dah ni sebab macam nak menyanyi lagi sekali lagu desa tu cikgu. Boleh ke cikgu kita menyanyi lagi sekali cikgu lagu desa tu? Boleh. Kalau macam tu jom kita nyanyi lagi sekali lagu desa tercinta la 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 la. Jom kita dengarkan. Baik. Baik. Indah dan permai desaku tercinta, sawah padi tumbuh dan menghijau. Marilah kawan kita ke desaku, ibu ayah menanti selalu. Oh burung la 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 la, berkicau la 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 la, di langit la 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 la, terbang hingga di pohon. Petani la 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 la, bekerja la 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 la, di sawah la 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 la, desaku yang tercinta. Terima kasih kepada semua yang menonton sehingga ke penghujung rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahir Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Bye. Indah.